Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Dalam episod kali ni saya nak kongsi dengan anda satu upgrade yang telah saya buat kepada rangkaian rumah saya ni. Jadi kalau anda pernah tonton beberapa episod yang saya buat sebelum ni kan tentang setup rangkaian dekat rumah saya ni maka mesti anda tahu saya ni jenis orang yang minat red red ataupun stand yang tak equipment tu kan. Tapi pada waktu tu saya belum lagi lah ada orang kata apa, peluang untuk nak menggunakan server rack dan sebagainya. Jadi saya mula minat menggunakan equipment stand semua ni masa saya mula-mula dapat barang daripada Ubiquiti tak berapa lama dulu. Jadi pada waktu tu saya gunakan satu audio rack stand tau dari Sound King. Ha, jadi lepas video tu keluar kan ramai orang yang pergi beli rack Sound King tu untuk nak buat makmal rangkaian ataupun kita kata macam home network lab lah termasuklah kawan saya Syahrul. Okey, Sebenarnya kan, kalau anda minat rack design yang macam sound king yang sebatang besi macam tu kan, anda boleh beli satu benda yang dipanggil sebagai desktop open server rack. Dia ada banyak saiz. Ada yang 4U, ada yang 8U, 15U semua tu kan. Lepas tu harga dia tu mengikut saiz. Tapi saya cerita dekat anda siap-siap lah macam untuk saya lah kan. Masalah dengan desktop open server rack ni kalau anda nak letak satu dua networking equipment macam contohnya ONU lah, switch dan sebagainya dia masih okey tau. Tapi kalau nak letak banyak-banyak benda tu, dia dah tak berapa sesuai lah. Alright. Jadi lepas saya gunakan Audio Rack Sound King tu, saya pindahkan semua barang-barang rangkaian saya ni masuk ke dalam satu benda yang dipanggil sebagai Gator Audio Rack yang saiznya 6U, lebih kurang tinggi ni macam tu lah. Jadi sebenarnya gator case tu saya dah ada lama dah dengan saya. Saya duk gunakan benda tu untuk bawa network equipment masuk ke kapal terbang ni merata tau. Jadi dia memang tujuan untuk nak bawa audio equipment lah asalnya kan. Tapi kebetulan audio equipment tu saiznya sama macam networking equipment. Jadi saya boleh pakai. Jadi dulu saya duk bawa gasing gator tu pusing satu Malaysia ni sebab waktu tu saya duk buat kelas mengajar tentang rangkaian kan. Ha, jadi saya letak lah macam-macam dalam tu. Ada switch lah, ada router lah, lepas tu ada berbaris-baris, Raspberry Pi dan sebagainya. Lepas tu saya boleh kata dekat anda lah, box tu dia memang tahan lasak lah, dia memang tu nak bawa barang sana sini. Jadi dekat rumah saya ni, asalnya kan, semua barang-barang tu yang saya letak dalam rack sound king tadi tu, saya letak bawah meja ni, tapi banyak kali saya duduk pakai kursi betul-betul langgar dia, semua. Lepas tu saya pindahkan dia masuk dalam gator case tu. Jadi apa yang saya letak dalam gator case tu, katanya semua benda yang ada lah, macam switch mikrotik lah, barang-barang ubiquiti lah, barang sinologi lah, CCTV recorder, banyak benda saya letak macam tu. Lepas tu gator case tu sendiri saya letak dekat dalam rok ni kat tepi dinding ni. Okey, tapi dia ada satu masalah lah. Disebabkan gator case tu dia tertutup tau macam atas bawah kiri kanan dia tutup. Okey, sebenarnya depan belakang dia pun boleh tutup tapi kita boleh buka lah. Jadi saya buka dengan penutup semua tu. Okey, tapi walaupun dia punya depan belakang tu terbuka, tapi bila saya letak semua barang-barang ni kan, dia jadi panas tu dalam tu. Macam ONU ni jadi panas, lepas tu yang ubiquiti punya barang ni semua jadi panas. Ha, jadi pada waktu tu saya kata, tak boleh jadilah ni. Lepas tu satu lagi, dia nampak semak jugalah kan. Jadi maka bermulalah pencarian saya tentang server rack ni lah. Jadi saya duk cari lah server rack-server rack terpakai. Banyak lah dekat Facebook Marketplace lah, dekat Corsair lah. Lepas tu saya duk tanya kawan-kawan saya nak jual. Sebab kebetulan saya perasan kan lepas PKP, ada ramailah orang yang macam tutup pejabat. Lepas tu dia nak jual benda-benda macam server rack dan sebagainya. Asalnya saya dok fikir nak pergi cari satu server rack yang besar tu itulah eh, contohnya saiz 42U ke apa kan supaya saya boleh letak semua benda dalam tu yang dok ada sekarang dan yang akan datang lepas-lepas ni kan. Tapi masalahnya bila saya dok fikir, fikir betul saya dok kira demi ukuran dan sebagainya, saiz server rack itu dia terlalu besar sangat tau. Dia dah lebih kurang macam peti sejuk dah. Memang best lah kalau ada benda tu tapi saya dok fikir kalau saya pergi beli benda tu ke ataupun orang bagi kat saya ke apa ke kalau saya letak dalam rumah ni, lepas tu kalau tiba-tiba saya dah tak nak kan saya nak jual ke orang ke apa ke orang yang nak beli tu pun saya tak rasa begitu senang daripada pernah buat keluar daripada rumah ni kan takut nanti orang tak nak beli kan ha, jadi itu antara salah satu isu dia jadi kalau betul-betul lah saya bila saya fikir balik saya buat kiraan balik saya tak perlukan saiz yang begitu besar tau saya perlukan lebih kurang separuh daripada tu saja jadi dia memang ada tau server rack yang saiz dia separuh contohnya macam 20U tinggi ni lebih kurang macam tu kan tapi dalam masa yang sama juga, saya tak minat server rack yang biasa yang jenis bertutup semua tu, yang ada kiri kanan berpenutup, lepas tu ada pintu depan semua tu. Saya tak perlukan semua benda tu. Saya lebih suka jenis yang terbuka macam ni. Ah, ha, sebab tu lah saya seronok betul bila dapat benda ni. Ha. <laughs> Jadi ini nama dia Open Server Rack. Ha, dan saiz yang saya gunakan ni adalah 15U. Untuk saya kan, ni memang ngam sangat lah dia tak besar sangat, dia tak kecil sangat, dia tak tinggi sangat. Lepas tu, dia tak panjang sangat daripada segi kedalaman dia. Okay, dia nampak lebih kurang macam switch rack macam tu. Okay, kenapa saya kata dia tak panjang sangat daripada segi kedalaman dia? Sebab kalau anda pergi tengok kan, ukuran saiz server rack yang betul-betul server rack tu, dia memang dalam tau. Kenapa dia dalam? Sebab panjang server yang biasa ni memang dia panjang. Jadi benda tu kalau saya letak kat sini kan, dia mungkin tah sampai ke depan macam ni. Jadi mungkin tak sesuai untuk saya lah. Nah, sebab rumah saya pun tak besar mana. Kalau besar semua tak apa lah kan. Okay, tapi berbalik kepada server rack ni. Benda ni dia menyelesaikan semua masalah saya. daripada segi barang-barang rangkaian, network cable dan sebagainya tau. Dan best dia tu kan. Benda ni ni walaupun dia tak besar sangat. Tapi dia taklah juga kecil sangat macam saya kata tadi. Dia boleh letak benda dekat depan dan juga dekat belakang. Ngam-ngam lah saya boleh letak benda-benda dekat situ. Dan disebabkan benda ni dia terbuka macam ni maka tak ada langsung isu panas semua tu. Sebab kebetulan bilik saya ni ada kipas satu kalau saya ada buat kerja, kadang saya buka kipas, kadang saya buka aircon kan. Jadi sejuk, elok, tak ada isu apa dah. Jadi kalau anda berminat dengan benda ni, anda boleh beli rack ni dekat Shopee. Okay, ni saya beritahu dekat anda lah. Saya tengok ada satu kedai ni. Saya dapat benda ni daripada satu kedai. Nama dia AV Streamer tau. Okay, tapi sebelum tu saya kena cakap. Anda jangan salah faham. Ini bukan paid review. Mereka tak bayar saya untuk buat video ni semua. Saya cuma cerita dekat anda. Saya suka kedai tu bukan sebab apa. Satu kan, sebab mereka ada jual banyak benda kat situ. Dia jual barang-barang rangkaian, barang-barang audiovisual dan sebagainya. Tapi apa yang paling saya suka adalah, barang dekat kedai daripada tu, harga dia tu murah tau. Antara yang paling murah lah dalam Shopee tu. Lepas tu saya tengok orang kata, pendek katanya berpatutan lah. Okey, contohlah saya cerita kat anda. Untuk rack yang saiz 15U ni, saya tengok dekat Shopee harga dia dalam RM350 dekat kedai tu. Lepas tu daripada jual yang kecil sikit lah, yang dalam 12U tu, harga tu dalam RM290. Okay, jadi betul lah nak kata RM200, RM300 tu bukan satu benda yang kita murah kita nak buang macam tu kan. Tapi kalau anda memang tengah mencari rack macam ni, kalau kita nak bandingkan daripada beli yang desktop rack yang dekat 100 lebih, baik kita beli benda macam ni yang memang lagi elok, lagi stabil kan untuk, orang kata apa, untuk kegunaan tetap kan. Contohnya lah. Dan selain daripada tu, mereka juga ada jual macam-macam aksesori untuk rack itu. Contohnya macam power distribution unit yang tempat plug kita nak cocok tu, Lepas tu dia punya server rack tray, cable organizer, banyak benda lah. Dan macam saya kata tadi, harga dia memang berpatutan. Ada yang belah-belah ringgit, ada yang sampai rata-rata. Ikut saiz, ikut kualiti dan sebagainya. Okey, lagi satu nak. Kalau anda beli rack ni daripada Shopee kan, maka anda dia tak akan dapat benda macam ni tau. Anda bukan dapat sekedar biji setiap depan pintu dah. Dia tak datang macam tu. Anda akan dapat benda ni dalam kotak. Ha, tapi satu benda saya cerita dulu lah. Dia walaupun anda nampak rack ni macam besar berat kan. Kalau anda tak letak barang apa dalam dia, rack ni ringan je. Anda boleh angkat macam tu tak ada masalah apa. Okey, macam saya kata tadi lah dia tak datang terus macam ni tau. Anda kena pasang sendiri. Ha, ni saya tunjuk dekat anda, saya buka kotak rack ni. Lepas tu dalam tu dia adalah semua benda yang anda perlukan. Contohnya macam sku dan sebagainya. Ha, anda cuma kena pasang je. Lepas tu kan, kalau nak pasang ni pun tak susah mana lah. Dalam kotak tu adalah macam skeping kertas yang cerita kat anda cara nak pasang. Tapi pada saya kan, anda tak payah tengok kertas tu pun tak apa. Memang senang sangatlah nak pasang. Benda ni lagi senang nak pasang daripada nak pasang almari IKEA tu pun. Okay, ni pun saya tunjuk lah dekat anda yang anak saya dah, dah, tolong bagilah skru semua. Jadi bila ada pembantu tu, kira cepat sikit lah. Ya, cakap saya cepat sikit tu, nak pasang rack ni pun dia tak lama mana. Rasanya kalau anda ada electric screwdriver macam saya duk pakai lepas tu lebih kurang. Dalam setengah jam macam tu patutnya selesailah. Ha, lepas tu, antara yang paling saya suka pasal rack ni adalah dia ada tayar kat bawah tu. Jadi senang kalau anda nak ubah kedudukan dia. Memanglah kita tak akan ubah selalu tapi kalau tiba-tiba anda nak ubah benda ke nak cuci, ke nak vacuum, ke nak mop apa-apa kan. Anda boleh tolak merata. Tu yang bagus. Kalau tak ada tayar tu susahlah anda nak angkat bila anda dah letak semua benda-benda ni kan. Saya rasa entah-entah dua orang pun tak boleh nak angkat. Ha, itulah dia. Okey, ni saya tunjuk dekat anda. Rupa rack ni yang saya dah pasang tapi saya tak masukkan lagi barang-barang dalam tu. Okey. Dalam masa yang sama juga, selain daripada rack ni, saya juga dapat satu benda yang dipanggil sebagai 1U cantilever tray dan juga adjustable universal tray tu. Okey, jadi yang 1U tray ni yang saya pasang kat depan ni ni dia sesuai untuk nak letak benda-benda yang tak begitu berat lah. Contohnya lebih kurang mungkin dalam 1, 2, 3 kilo macam tu lah. Ha, macam contohnya saya gunakan untuk nak letak ONU, semua benda-benda kecil-kecil macam Raspberry Pi, Wi-Fi router dan sebagainya. Benda-benda macam tu okey. Lepas tu dekat bawah rack ni sekali saya letak yang universal tray tu. Sebab apa? Sebab dia boleh tahan sampai 45 kilo. Jadi anda boleh letak benda macam-macam kat situ. Contohnya anda letak desktop, CPU dan sebagainya semua boleh. Macam saya ni saya letak lah NAS-NAS daripada Synology lah, D-Link lah, CCTV punya digital video recorder dan macam-macam benda lagi lah. Okey, lepas tu nak pasang tray-tray tu pun dia tak susah. Dia ada bagi satu benda yang dipanggil sebagai M6 cage nut tu. Anda pasang dekat dia punya tray ni, settle. Dia serupa macam nak pasang switch lah, lebih kurang macam tu saja. Nah, jadi, inilah dia rupa rack ni lepas saya dah letak semua equipment dalam tu. Lepas tu disebabkan size rack ni dia agak orang kata apa besar sikit macam saya kata tadi kan. Jadi, saya boleh letak benda dekat depan dan juga belakang dia. Macam contohnya dekat belakang tu saya letak router MikroTik ada switch kat situ untuk saya nak buat testing dan sebagainya. Lepas tu belah depan tu saya letaklah barang-barang ubiquiti tu. Jadi, dia tak mengganggu, Tak ada isu. Okey kan. Jadi, sebelum ni perkakasan rangkaian semua ni saya letak kat dalam yang kata gator case kat tepi dinding tu tau. Lepas tu memang semak kat situ. Tapi sekarang ni semua, semua barang-barang equipment saya duduk dalam ni. Settle. <laughs> Okey, jadi saya rasa kan mesti ada sebahagian daripada anda yang teringin nak tahu apa yang ada dalam rack ni. Okey, mai saya cerita dekat anda satu persatu. Alright, saya duduk macam ni tak lantai senang saya nak ceritakan kepada anda semua pasal rack ni kan. Okay, mari saya mula daripada atas dulu. Jadi dekat atas ni saya ada satu ONU lah ataupun Optical Network Unit. Okay, jadi bagi mereka-mereka yang tak tahu, sambungan internet dekat rumah saya ni saya menggunakan ALO. Jadi saya melanggan mereka punya plan internet yang 1 gigabit per second tu. Jadi pada waktu tu mereka berikan saya satu ONU yang berjenama Calix lah. Ni dah dia kan. Okey, lepas tu dekat bawah ONU ni saya ada beberapa produk daripada Ubiquiti lah. Ha, jadi yang atas ni, ini adalah Ubiquiti Unified Dream Machine Pro ataupun nama dia UDM Pro. Jadi secara umumnya benda ni ni apa dia? Ha, jadi pendek katanya lah kalau saya nak cerita secara mudah kan inilah saya punya router, inilah saya punya DHCP server, inilah saya punya security device macam firewall, intrusion detection prevention dan sebagainya. Inilah saya punya wireless controller semua tu. Ha, macam-macam. Ha, jadi kalau anda terfikir wireless controller tu apa, saya lagi saya cerita kat anda. Okey, dalam dalam masa yang sama saya cerita sikitlah. Jadi benda ni ni dia ada dua SFP port kat tepi ni. Jadi SFP port ni berkelajuan 10G. Jadi dia ada one port yang boleh pergi berkelajuan 10G. Jadi macam saya pernah cerita hari tu, kalau pihak Alun nak datang buat testing 10G, maka dia boleh sambung terus kat sini. Boleh jalan. Tak ada masalah apa. Okey, jadi dalam masa yang sama juga UDM Pro ni saya boleh gunakan dengan produk-produk Ubiquiti yang lain contohnya macam Ubiquiti punya CCTV ke ataupun punya dia punya door access dan sebagainya tapi saya tak pakai lah benda tu semua. Jadi kat sini anda boleh letak satu hard disk kalau ada CCTV depa dia, dia akan record dalam tu lah. Okey. So yang tu yang UDM Pro. Jadi dekat bawah UDM Pro ni pula saya ada satu model switch daripada Ubiquiti yang ni nama dia adalah USW. Jadi ini adalah satu PoE switch. Nah, PoE tu benda apa? Dia adalah power over ethernet. Okay, jadi kalau anda tak tahu power of internet tu apa kan, mai saya cerita secara mudah dah. Kat rumah anda, biasanya kalau anda dapat yang ONU daripada ISP kan, anda akan sambung kepada satu Wi-Fi router. Macam ni satu contoh Wi-Fi router daripada ASUS. Ha? Jadi, Wi-Fi router ni, kalau anda nak hidupkan dia, dia kena ada power kan. Jadi, anda kena ada satu kabel power kat belakang tu. Dekat rumah saya ni, saya tak gunakan wifi router macam ni. Jadi, saya gunakan access point yang mana semua access point tu, contohnya macam ni, ni satu, ini adalah Unify punya in-wall sebab dia boleh letak dan dinding kan. Jadi, semua access point ni dihidupkan menggunakan power over ethernet. Apa maksud dia? Mari saya tunjuk secara mudah. Jadi, anda tengok lah, benda ni dia tak ada lubang untuk cucuk power tau. Jadi, saya cucuk network cable kat belakang ni macam ni. Dan benda ni saya akan cucuk dekat switch ni macam ni. Ha, dan dia akan hidup. Ha, tu maksud dia, power over internet. Maksudnya, dia dapat elektrik melalui network kabel ni. Jadi, network kabel ni lah yang digunakan untuk bawa elektrik dan dalam masa yang sama untuk bawa data. Nampak? Dia hidup. Ha, jadi, untuk wifi-wifi kat rumah saya ni ada empat semua sekali. Semua dihidupkan menggunakan power over internet. Jadi, senang lah tak payah saya nak cari plug point elektrik semua tu. Itulah dia. Okay. Alright. Lepas tu, berbeza dengan wifi router biasa, Dekat rumah saya ni, saya tak kawal wifi router ni satu persatu. Ini dia tak panggil sebagai wifi router, ini dia panggil sebagai access point. Kenapa dia panggil access point? Sebab wifi ni semua dikawal oleh benda ni. Ha, sebab saya kata tadi kan, ini adalah satu wireless controller. Jadi saya nak bagi nama SSID apa, saya nak set password apa, security apa, channel besar mana, bandwidth besar mana, pendek kata apa saja saya nak set pasal wifi tu, semua di set dalam ni. Dan dia akan buatlah untuk semua access point yang saya ada. Ha, tu pendek katanya cara saya buat wifi kat rumah ni. Dia berbeza sikit lah dengan wifi router biasa. Okay, boleh dah oh? no? Sikit-sikit saya cerita kat anda. Lepas tu, pendek katanya saya ada banyak, beberapa benda lagi lah. So, network cable ni semua pergi kepada komputer lah dan benda-benda kat bawah ni semua. Okay. Alright. Jadi kat bawah switch ni pula, saya ada satu nak kata server betul, -betul tak lah. Saya pergi, dapat, saya dapat sebenarnya benda ni. Satu orang kata apa, 2U punya computer case macam ni. Jadi sebelum ni saya ada buat satu video tau di mana saya kata cara nak tukar komputer biasa nak jadi bentuk server kan. Ni lah Inilah dia. Dan saya pansir pakai sampai sekarang. Jadi dalam ni saya install Proxmox dan dalam Proxmox tu saya tak macam-macam benda Jadi dalam ni ada macam-macam OS Ada Ubuntu lah, ada FreeBSD lah, ada Fedora lah Saya, US, saya duk guna untuk testing operating system lah apa lah Lepas tu saya duk buat programming sikit lah Banyak duk guna benda-benda Python dan sebagainya duk Buat script untuk buat network monitoring semua kan Saya duk buat Docker lah Lepas tu saya duk buat yang kata-kata network monitoring Tadi duk buat dia punya UI semua tu Semua dalam ni Lepas tu saya duk test macam PFSense lah, Untangle lah, apa saja sinilah tempat belajar dia. Ha, tu dia. <laughs> Lepas tu, sekarang ni dia, saya dah banyak guna VPS jugalah. Senang kan sebab duduk dalam cloud. So, satu cerita. Okay. So, di bawah server ni pula, saya ada satu firewall. So, ini adalah firewall lama yang saya pakai dekat sini. Lah. Masa awal-awal dulu, saya tak ada ubiquiti tu. Masa tu, saya menggunakan satu router dari Microtik. Jadi, Microtik tu saya gunakan sebagai router. Lepas tu, saya gunakan Juniper SSG 350 ni sebagai saya punya firewall. <laughs> Tapi, dia punya bunyi tu dia macam ni <laughs> benda ni tak sesuai untuk diletakkan dekat rumah ataupun dekat mana-mana yang ada manusia sebab dia memang bising tahap gila dulu saya letak benda ni kat dalam bilik store kat belakang tu tau itu pun dengar lagi satu rumah dia pergi berdengung eh kipas kan ok jadi sebenarnya saya ingat saya nak jual je lah benda ni kan nanti kalau meminat nak beli anda tengok lah dekat pendakwah teknologi punya Shopee kan saya jual yang murah lah berapa hati saya nak jual Ha, jadi dia sesuai lah kalau anda berminat untuk nak orang kata apa, berlatih benda-benda macam firewall rule dan sebagainya. Betul, betul ataupun dia pendek kata bukan apa, dia nampak macho lah kalau orang datang ke rumah, betul ada firewall, macam tu je lah. <laughs> okay, jadi dekat bawah firewall ni, saya ada satu DVR, Digital Video Recorder untuk CCTV. Jadi kat rumah saya, saya banyak menggunakan EZWiS, ada lebih dekat 10 CCTV seluruh mata ni, dalam bilik ni pun ada satu kat situ. Okey lepas tu saya letak banyak saya punya NAS NAS lah, ataupun network attached storage Synology depan ni satu belakang tu satu lepas tu saya ada juga daripada yang di link ni ha jadi banyaklah benda okey macam sebelum ni saya pernah cerita juga dekat anda kan di mana saya record apa yang saya duk dapat daripada kamera ni, masuk ke dalam sinologi ni terus. Contohnya macam ni, sekarang kan saya duk record kat kamera sekarang ni, duk simpan anda ni, lepas ni saya akan ambil SD card, saya akan cucuk kat sinologi, saya akan copy masuk ke dalam folder-folder yang tertentulah. Kemudian saya akan edit video tu menggunakan Final Cut Pro dekat komputer saya kat belakang ni. Okay. jadi komputer saya ni bersambung dengan Synology ni semua menggunakan satu 10G punya switch. Ha, jadi maksudnya berkelanjuan network ni semua 10G lah. Sebab tu saya boleh edit video direct daripada komputer ke network attached storage tu. Lepas tu network attached storage ni pula saya buat orang kata apa cloud sync lah ataupun dengan bahasa mudahnya online backup. Dia pergi backup kepada beberapa tempat. Ada macam Google Drive, ada OneDrive dan sebagainya. Jadi katakanlah satu hari nanti berlaku benda-benda yang tak diingini. Katakanlah benda ni rosak ke hadis rosak lah contohnya kan. Ataupun terbakar ke apa ke maka data-data saya itu masih lagi ada dalam cloud. Nah, macam itulah cerita dia. Semua sinologi saya ni semua saya terus backup ke dalam cloud. Nah, lepas adalah sikit ada komputer sikit belakang tu. Ada switch ubiquity sikit kat bawah ni. <laughs> Jadi itulah dia. Okey. Jadi mungkin ada yang akan tanya lah untuk apa saya nak buat benda ni kan. Saya cakap secara mudah lah macam saya beritahu dekat anda tadi, saya memang minat benda-benda yang berkaitan dengan rangkaian semua ni. Jadi sebab tu saya minat benda, -benda macam ni. Saya banyak duk test benda-benda, duk belajar benda-benda baru. kemudian saya buat video untuk ajar anda sekali sambil-sambil macam tu. Lepas tu dalam masa yang sama juga kan, rumah saya ni saya nampak dia dah jadi tempat untuk nak testing macam-macam benda tau. ISP datang test benda dekat sini. Telco datang test benda dekat sini. Orang-orang datang test benda dekat sini Student datang test benda dekat sini Contohnya ada orang nak buat barang-barang smart device Daripada datang testing dekat sini Student nak buat benda-benda besar IOT lah Nak tengok benda-benda rangkaian tu kan Okay, kenapa saya kata daripada buat testing Saya bukan hanya ada benda ni saya tahu. Saya tak tunjuk dekat anda Dekat tepi dinding ni Lepas tu ada dekat tempat-tempat lain dalam store semua kan Saya ada banyak gila barang-barang rangkaian Ada yang mana majoritinya orang bagi nah, Terima kasih lah saya nak guna ucapkan kepada semua yang duk beri Yang duk tolong sponsor semua ni kan jadi barang rangkaian terdiri daripada router, daripada switches, daripada Wi-Fi. Ah, Wi-Fi tak payah cerita ni macam satu rak ni berlungguk daripada Asus dan sebagainya. Banyak macam-macam benda daripada Wi-Fi 6 ke 6E kepada benda-benda contohnya internet melalui coaxial kabel. Banyaklah, tak payah ceritalah banyak benda. Jadi banyak testing yang boleh dibuat. Ah, okay, macam contohnya yang saya tunjuk sikit dekat anda, saya tak kat lantai tapi saya tunjuk sikit lah. Ni saya tengah duk test satu Wi-Fi router yang diberikan oleh pihak Asus. Kadang-kadang kita kata terima kasih kat Asus ni. Apa yang best pasal Wi-Fi router ni kan? Dia ada dua 10G punya port dekat belakang ni. Dua 10G port. Satu port tu dia menggunakan SFP macam ni. Maksudnya saya boleh cucuk fiber optic ni satu uh, SFP uh, connector kan. Dan satu lagi dia ada Ethernet port biasa yang 10G. Ha uh, saya boleh gunakan port ni sebagai WAN port. Maksudnya kalau nanti pihak alun nak datang buat testing nak internet 10G kan, saya boleh cucuk dia punya ONU yang 10G tu terus masuk kat sini. Jadi kalau anda nak faham kan, kalau anda tak faham masuk saya sambungan fiber optic tu apa? saya boleh sambungkan kabel ni, ni fiber ni saya ambil. Saya cucuk dekat atas yang UDM Pro ni kat sini. Sambungkan dia kat sini. Lepas tu, saya boleh sambungkan benda ni dekat sini. Macam ni. Ya. Tu dia. Puas hati. <laughs> ha, dia boleh pakai. Jadi pendek katanya, kalau saya sambungkan telefon semua ke wifi ni kan. Jadi, internet tu dia datang dari sini lah. Ya? Mantap lah, 10G lah kiranya. -kira. Okay, ini adalah satu Wi-Fi 6, sebenarnya lah. Dia bukan satu Wi-Fi 6E kan. Tapi Wi-Fi 6 pun saya duk test memang laju cukup lah. Dan antara benda lain yang paling bestnya adalah dia ada 8 port apa ni, gigabit internet dekat belakang ni. Ini adalah switch port lah kan. Jadi, dia hampir separuh daripada ni. Nasib baik benda ni bukan POE lah. Kalau POE saya boleh cucuk access point lain dekat sini kan. Nah, Jadi, itulah dia. Dan dua port ni anda boleh buat apa ni load balancing kan. Jadi apa yang saya buat bawah, bawah, ni, saya sambungkan satu 5G punya wireless router tu. Saya cucuk kat sini. Jadi internet satu saya pakai alo, satu lagi saya pakai rangkaian 5G yes tu. So, jadi saya buat sebagai failover lah. Jadi kata kalau tiba-tiba alo terputih ke apa ke, saya masih dapat internet melalui rangkaian 5G. Sebab Alhamdulillah kebetulan kat rumah saya ni, biasa test pagi laju jugalah. Kalau saya duduk depan tu, dapatlah dalam 700-800 MB yang tu. Itulah dia. Okay, saya, saya cukup lah dulu saya duduk cerita macam-macam benda dekat anda ni kan. Okey, jadi kalau anda ada sebarang soalan tentang apa yang ada dekat rack ni semua maka anda bolehlah tulis dekat video description tu. Sambil-sambil tu saya nak ajak jugalah anda kalau anda minat benda-benda rangkaian semua ni kan. Anda carilah satu rek yang macam saya kata tadi desktop rek tu kan. Yang kecil-kecil kata kalau yang macam 4U tu anda boleh letak kat situ. Lepas tu anda carilah pelan-pelan contohnya macam router daripada Microtik yang second hand ke apa dia yang dia perjual macam 100 200 tu. Anda beli tak dalam meja saja seronok untuk buat testing, belajar benda-benda pasal rangkaian semua tu. Itulah dia. Anda jangan salah faham. Anda tak perlukan internet sampai 1 gig ke 10 gig kena ada benda macam ni. Malah kalau anda pakai internet yang 50 megabit per second ke 100 megabit ke apa ke tak kisah sebab benda ni adalah minat. Seronok-seronok macam ni adalah hobi saya. Okey. Jadi dalam masa yang sama saya juga dah letakkan link-link pada benda-benda ni yang saya nampak yang dekat Shopee dekat video description ni. Jadi anda boleh lah rujuk dekat situ. Okey, jadi insya-Allah kita jumpa lagi di episod yang seterusnya. Saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada -banyak semua menonton. Assalamualaikum.